Okay, madam. Try rakam. Kalau bising sangat, madam delete dan buat semula. Okay. So, sekarang ni kita tengok soalan yang kita ada sekarang. Kita pergi kepada soalan consolidation exercise. Soalan CE. Okay, so untuk nombor 4, madam buat 4A dahulu. So, kita ada sekarang fxy sama dengan e kuasa 3x. Kemudian dia ada ln, madam buat dalam kurungan, 3y. So, madam nak show fxy sama dengan fyx. Okay, so yang pertama, yang ini madam label dia sebagai nombor 1. Okay, kemudian yang ini kita label dia nombor 2. Okay, kemudian madam nak buat dahulu. Okay, kita buat akaun tunai. Pertua hasil darab. U kita ialah E kuasa 3X. UX sama dengan 3 E kuasa 3X. V ialah ln 3Y. Okay, so apabila kita buat VX, tidak ada sebutan Y di situ, jadi dapat kosong. Okey, kita tengok hasil darab kita di sini. Mereka dapat 3E kuasa 3X ln 3Y. Okey, di sebelah kanan hasil darabnya ialah kosong. Jadi kesimpulannya ialah fx yang kita dapat sekarang ialah 3 e kuasa 3x ln 3y. Okey, apabila madam nak sambung, madam dapati soalan ini hampir dengan soalan asal. Cuma bezanya dia cuma ada sebutan 3 di sini. Okey, jadi bila madam nak sambung respect to xy ni, dia akan jadi kita boleh guna, okey, kita boleh guna yang sama yang ini yang madam bintangkan ni, cuma bila kita darab tu kita kena buat respect to y. Okey, so kat situ kita akan dapat kosong. Sebab nanti yang ini akan dapat kosong. Okey, yang ini kita akan dapat. Okey, madam buat ni lah. Madam buat yang baru. Okey, so sekarang ni kita ada U 3E kuasa 3X. UY dapat kosong. V sama dengan ln 3Y. So, VY awak akan dapat. So, sini akan dapat 3Y. So, kita bezakan dapat 3. So, kat sini dapat 1 per Y. So, apabila kita cross, yang ini dapat kosong. Yang ini pula awak akan dapat 3E kuasa 3X per dengan Y. Okay, tu yang madam buat kosong tadi tu. Kita tambah je, tambah dengan 3E kuasa 3X per dengan Y. So, sama dengan 3E kuasa 3X per dengan Y. Okey, kita ulang langkah yang sama untuk mencari FYX pula. Okey, so sekarang kita salin dahulu. Fxy sama dengan e kuasa 3x ln 3y
Okay, so kita nak cari dahulu. Okay, madam buat dulu. Okay, petua hasil darab. So kali ni nilai U kita ialah E kuasa 3X. UY sama dengan 0. V kita ialah ln 3Y. Kita ulang yang tadi. VY sama dengan. Okay. Ya, ini 3Y. Kita differentiate dapat 3. So hasil darab yang ini dapat 0. Yang kat sini awak dapat 3 E kuasa 3X. Okay. So sebab yang ni potong ya. So awak akan dapat E kuasa 3X per dengan Y. So kesimpulan yang ini ialah FY bersamaan dengan E kuasa 3X per dengan Y. Okey, kemudian meda kena buka akaun yang baru sebab meda nak guna petua hasil bahagi U bersamaan dengan E kuasa 3X. UX adalah 3E kuasa 3X. V kita sekarang ialah Y. Jadi VX kita dapat 0. Okey, kita tengok hasil darab kita. Yang sebelah sini 0. Yang sebelah sini 3Y E kuasa 3X. Okey, apabila kita nak mencari nilai F YX bersamaan dengan, kita kena masuk dalam rumus 3Y E kuasa 3X tolak 0 per dengan Y kuasa 2. So dari sini apabila meda ringkaskan yang ini, meda akan dapat sama dengan 3 E kuasa 3X per dengan Y. So dari sini meda simpulkan bahawa FXY bersamaan dengan FYX. So soalan kata